Ya, bertemu lagi dalam rancangan Wakenabeb, rancangan kegemaran anda, rancangan mengenakan artis-artis. Selama 30 minit anda akan terus bersama dengan saya, Adin Ahmad Ramli dalam Wakenabeb. Gua dengan Wakenabeb ni memang tak boleh dipisahkan. Sama juga macam gua dengan NTV7, tak boleh dipisahkan. All access gua dalam office ni, bangunan ni, semua gua okey. Dia nak bagi gua managing director punya office, gua cakap, nanti dulu tak payah, relax-relax lah. Jangan kalau kabut kan. Semua gua buat kat sini. Cuci lantai, kemas bilik semua. Pasal bendera pun gua. Semangat nasionalistik terhadap NTV7. Gua ada dalam gua ni. Diorang pun layan gua bagus. Dapat free parking, reserve parking. Reserve tu untuk gua. Jangan siapa-siapa kereta BMW ke apa-apa cuba nak parking sini, tak payah. Awas, tengok. Kan tak pasal-pasal kena dengan gua. Right. Jadi kerja gua macam biasalah, kan? Kita punya segmen kita yang pertama adalah bersama dengan orang-orang awam kita. Dengan soalan-soalan yang menduga kefasihan mereka berfikir. Jadi kita akan keluar daripada NTV7 ni, pergi ke town. Kita check out diorang. Apakah nama lagu kebangsaan Malaysia? Negaraku. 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 Kita tak tahu. Kita tak pandai. Tak tahu. Kami tak betul. Kami main kedah. Wan. Tak. Wan, hey Wan. Dalam lagu Negaraku, berapa jumlah perkataan? I say, mana tahu. Tahu nyanyi aja, tak tahu lagu berapa perkataan. 20 lebih. Banyak. Banyak. Tak ada kira. Itu tak study sangat tak jumpa perkataan tu. Tak ingat. 28. 50. 13. 8 negaraku 4. Tak tahu. Cuba kira berapa ada. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Yakin? Tak yakin. Negaraku, tanah tumpahnya darahku. Rakyat hidup bersatu dan maju. Rahmat bahagia Tuhan kuniakan. Raja kita selamat bertahta. Rahmat bahagia Tuhan kuniakan Raja kita selamat bertahta. Saya dah kira dah 25 semuanya. Letih mengira. Mari kita rehat dulu. Dah lama lah bengang dengan dia juga kan. Tapi hari ni kau kena buat lah. Aku tak tahu macam mana kau nak buat. Siapa dia ni? Dia seorang DJ. DJ? DJ. DJ radio? DJ radio. Oh, dia selalu kenakan orang lah? Selalu kerja dia kenakan orang je. Dekat radio dia macam superstar lah dekat situ. Oh, DJ memang cakap banyak. Dia memang petas sangat. So, aku hari ni aku harap kau boleh lah kenakan dia. Apa lagi kita kenakan lah. Ini emergency case. Mana boleh radio take over kan? Kita TV lagi power. Ini emergency. Kita tak boleh biar. Kita mesti kenakan awak ni. Betul. Okey, lu orang carry on dulu apa patut kau buat. Okey, gua nak plan dulu satgi gua datang balik. Geram gua. Audition ni kita cuma nak cari benda-benda yang unik yang mungkin different pada orang lain lah. Different pada orang lain. Okey, Cik Syarul nak tanya apa cerita Cik Syarul ni? Macam mana kejayaan Cik Syarul ni? Saya rasa kejayaan ni bukan sebab luck lah. Saya memang kerja kuat lah. Bisnes apa tadi? Bisnes membekalkan model-model lah. Okey. Bekal model-model lah. Yes. Macam mana, apa kunci je faktor kejayaan tu? Karisma yang penting. Cuba tunjuk okay, karisma fine. Macam mana karisma? Sekarang, kalau kita cek perempuan kalau kita jumpa tengah-tengah jalan, kalau kita tak pernah ayat, kita nak ajak suruh modeling bukan senang kan. So kita kena power lah. Selalu kalau macam saya pergi makan-makan ke, shopping complex ke, jalan-jalan ke, bangkit lah sikit. Saya main mata dulu. Main mata Main mata. Ada ayat baca. Itu penting lah. Ayat ada ayat tak ada? Ayat tu saya rahsiakan lah. Saya ada ayat jugalah. Tapi guna-guna no way.
Tak guna-guna lah. Oh, natural lah. Saya punya karisma tu ada lah. Macam mana boleh tunjuk karisma muka? Muka bila-bila jumpa tu kan? Kita tunjuk. Tak, kita tunjuk sikit lah. Tunjuk kat kamera. Macam tu je? Macam tu je. Macam tu boleh? Jeling-jeling sikit-sikit 2-3 kali je lah. Cahaya. Boleh jeling sekejap? Tunjuk dekat ni. Jeling. Macam tu lah. Simple. Tak, lagi sini. Terror ni Cik Harul kan? Itu kelebihan saya lah. Okay. Thank you, Jarod. Commission break. Jadi awet yang kita nak kenakan ni adalah bernama Farah Fauzana. Nama Farah tak kisah, nama lembut. Fauzana tu yang buat gua sakit hati. DJ Hot FM nanti 7.6. Ha? Point 6 lebih hangat daripada biasa . Hey, ini Wakenabeb punya pasal lah. Siapa-siapa pun gua tak kisah punya. Kalau kita mau pergi sana pukul 3 pagi atau 2 pagi atau 1 pagi set up kamera mau kenakan 2 orang . Kita pergi punya. All the time standby. Farah Fauzana, you jaga. Okey, untuk audio semua, jumpa kami di Hot FM. Pukul 6 pagi. Ya, nakal. Ketak. Adakah anda sudah bersedia? Alhamdulillah, standby daripada semalam. Awal tahun, cantik. Untuk soalan pertama, Pulau Pinang diketuai oleh Ketua Menteri Fakta atau Auta? Farah Fauzana dan FBI adalah adik-beradik. Frekuensi Hot FM di Johor ialah 90.1 FM. Fakta atau otak? Pulau Pinang diketuai oleh Yang di-Pertua Negeri. Ya. Bukannya Ketua Menteri. Suka hati awak. Mana? Cuba lagi, okey? Bye. Tunggu sekejap. Dari talian, eh? Okey, bye. Dia kata fakta. Fakta lah. Go. Sorry, Abang. Go. Apakah anda sudah bersedia? Alhamdulillah. Siapa you Farah? Masuk sini lah, bang. Bang, macam mana you masuk sini? Abang tak boleh masuk sini, bang. Raya, can you please call Simon now? Farah! Nak jumpa you je. Okey, sekejap. Nak jumpa you je, nak cakapkanlah. Bukan benda. Sekejap lah, abang tak boleh masuk sebenarnya. Alah. Bukan daripada awal tahun. Cantik. Abang, sekejap . Nak tengok editing sekejap . Tolong Ketua Menteri Fakta atau Otak. Tak boleh. Abang saya tanda sekejap nanti ni, abang saya. Sekejap, ni aku Faizal. Tengoklah, abang. Menteri Fakta atau Auta? Bang, tolong bang. Ya. Okey, I tak buat. Okey, I tak buat. I nak kerja je. Okey, right. Okey, I silent. Silent lah, senyap. Awal tahun. Senyap lah, Farah kan? Bangun tadi dah pedek. Pulau Pinang diketuai oleh Ketua Menteri Fakta atau Otak. Saya senyap kan? Kan, Farah? Betul tak? Ni tengah buat apa ni? Kerja, kejap. Fakta
Kau tengok apa ni? Ya, tiga soalan diberikan Faizal. Hanya dua saja. Ha? Ini tak ada apa ni? Dia masuk tadi ni. Tak tahan kan? Abang, kita orang tengah buat kerja lah. Alah, yelah gua. Nak apa dah? Dah? Bang, boleh tolong ni tak? Sama. Okey, bang. Gua challenge. Gua challenge lah. Tak, tunggu kat luar. Dah, dah. Apa dia buat? Kejap, duduk sini sekejap. Kejap, bagi ruang sikit pada dia. Kejap, eh? Boleh, okey. Bagi dia on air sekejap, eh? Dah, tak. Security. Itulah. So, tolong kejap, so. Tak ada. Relax, ah. Tak adalah. Keselamatan juga ni, bang. Malam, ah. Bukan daripada awal tahun. Awal tahun. Cantik. Untuk kalau pertama. Abang nak buat apa sekarang ni? Tak, saya nak jumpa dia. Saya nak jumpa dia. Relaklah. Gua tak ada buat apa-apa. Gua nak jumpa dia. Gua nak cakap dengan dia. Okey? Studio ni tak boleh masuk sebenarnya. Tak, gua nak cakap je. Bukan gua ada apa. Gua nak apa je. Dia tak ada apa-apa. Ha? Gua ada pukul dulu. Tak ada. Ini undang-undang, bang. Kan? Jangan marah. Kita orang pun boleh marah juga, bang. Tak, gua duduk sini kan? Bila final diketuai oleh yang di-Pertua Negeri. Okay. Apa nama dia? Eri. Tanju Putri. Okey. Dia apa dah? Tak sempat dah. Okay. Okey. Tak, I nak jumpa you. Okay, nak jumpa. Nak. Dia nak on air. Kejap, abang boleh ni kan? Dia on air mesti je. Kejap. Sekarang ke? Hot FM AM Crew, hello! Masih lagi bersama dengan Farah juga Faizal. Lebih hangat dari biasa. Ya, panas studio kita hari ini. Kenapa? Farah? Kerana kita dah ada pemanggil untuk Fakta atau Auta. Oh, ya ke? Ya. Okay. Adakah dia akan memenangi barangan hangat kita? Ya, tak tahulah. Tapi siapakah namanya ni? Siapa namanya? Adakah awak sudah bersedia untuk memenangi barangan hangat ni, wahai Eri? Diketuai oleh Ketua Menteri Fakta atau Otah. Farah Farzana dan Abang. FBI yang berada. Otah. Frekuensi Hot FM di Johor ialah 90.1 FM. Fakta atau Otah. Ya, tiga soalan diberikan Faizal. Hanya dua saja yang betul. Betul. Macam mana ni tidak dapatlah barangan hangat kami. Tapi tak apa. Fakta atau Otak akan kembali bersama dengan anda pada hari Isnin nanti. Ya, betul. Dan pastikan anda terus bersama dengan Farah dan juga Faizal. Ya, cakap pasal hangat ni, kita ada hot chat sebentar lagi. Yang memang hangat. Ya, pasal apa? Apa dah? Pasal hangat lah. pasal hangat. Semua yang hangat lah. Ya, betul. Kalau nak tahu apa yang hangatnya, kita teruskan saja bersama dengan Amy Search dan Salim Zamani juga siapa lagi lah kejap lagi untuk Isabella 98 dan juga Ella dan Spider. Ini dia Dunia Batinku di Hot FM. Kemana orang? Siapa nama you? Duduk kat situ. Siapa nama you? Ayah cakap tu. You ada apa-apa tak? Ayah tengah kerja. Ayah duduk sini lah. Alah. You lah, mak. Security mana security? Lepas tu. Ayah cuma duduk apa tak nak? Ayah tengah duduk ni. Okey, duduk sini. Ya, bang. Relax lah, bang. Bang, tak duduk sini. Tolong. Tolong, Barah. Okey.
I nak cakap Ramli. Ramli? Ha. Siapa Ramli? Nama you siapa nama you Ramli eh? Ramli! Ramli. You ada apa-apa dengan ayah dia tak? Eh, mak, mak, mak. I tak kenal Ramli tu siapa. Sifat ni. Ah, janganlah paksa nampak. Barah. Okey, okay. Abang Faiza, Abang Faiza. Okey. Okay, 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 okay. Mana boleh cakap? Aida baik. Okay, okay. Aida baik. Abang Faiza, Abang Faiza duduk kat situ, duduk sebelah dia. Okay, you duduk kat situ, Abang Faiza duduk kat situ. Abang duduk sini dek, Abang? Yeah, panas lah. Okay, Abang duduk sini, Abang? Okay, tak, tak. Macam ni, I nak cakap. Ramli tu siapa? Aku cakap betul lah. Nak ke mana? Tak, I cakap betul lah, you. Bang! Janganlah, Bang. Dia ada apa dalam dia punya situ? Tak ada risau. Okey, you janganlah pusing-pusing. Tak, kalau you nak, I akan bet. Mama, mama. Okey, okey, okay. Ada apa dengan lambat you? Security mana ni dah? Ah, okey. Leceh lah macam ni. Okey, you ada apa dalam lambat you? Macam mana nak on air macam ni? Tak, I nak tanya satu benda. You ada apa-apa tak? Ada apa-apa? Ramli. I tak kenal Ramli. Kawan-kawan I semua Amy, Izzat. I tak ada kawan nama Ramli. Ramli Samsung. Siapa Ramli Samsung? Siapa tu? Ha. Dekat UiTM siapa? Ramli Samsung kat UiTM. I tak kenal. I kawan-kawan I kat UiTM semua orang lain. Tak ada Ramli. Betul. Ni pun kawan UiTM I. Baru tu. Nampak, nampak. Semua datang ni apa dia ni? Siapa ni? Security ke? Tadi I yang ketuk. Tak, I keluarkan. I keluarkan benda ni. Cakap apa? I keluarkan benda ni. I keluarkan benda ni. Okey, I nak cakap satu benda ni, Farah. I lama dah. I lama dah nak cakap dah. Tolonglah duduk sini. Tolong duduk ni. Betul. Jadi, I duduk, you datang. Okey, I tak buat apa-apa. Tolong. Please. Duduk dulu. Duduk dulu, okey? Abang tolong kat belakang sana. Okey. Dia duduk, okey? Haa, tolong. Abang duduk kat belakang tu, Farah duduk. Okey, Farah duduk. Jangan sampai keluarkan benda tu, okey? You ada apa-apa tak dengan Ramli? Tak ada, tengok berdatang. Okey, sini je. Saya datang sini. Saya datang sini. Tolong, okey? Okey, Abang Ramli tu siapa? Tolong. Tolong. Saya tak ada apa-apa. Saya tak usik pun you, okey? Ramli Samsung siapa? Saya tak kenal. You cakap betul-betul, Farah. Saya tak kenal. Apa? You buat apa tu? Janji apa tu? Tak kenal. Ramli Samsung. Siapa Ramli Samsung tu? Tak kenal. Jom main-main, Farah. You suruh saya serius? Saya cakap betul-betul. I duduk, I tengok you dekat dekat matkom tu. Cepatlah. I tengok you, I follow you tu tak? Ya ke? I follow you tak? Suntai you tu kan? Oh? Ha. I follow dekat bus stop you tu tak? You jangan main-main, Farah. You ada apa-apa tak dengan Ramli Samsung? Itu yang I nak tanya. Tak ada, ya Allah. Ramli pun tak kenal. Okay, I nak betul you. Okay? Yeah. I ikut you lama, okay? Abang belakang sikit. Okay lah, duduk sini lah. Okay. Stand by sini. Apa ni? Stand by apa ni? Tak, sebab kita nak on air lepas habis lagu ni, kita nak cakap balik macam tadi. I cakap nak. Okay. Please lah. I cakap eh. Losok. I nak cakap sikit je dengan on air dengan Farah, okay? Tak boleh. Tak, please lah. Tolong Farah. Dia bukan bos. Kita orang bukan bos. Okay, I nak cakap. I lama yang pendam ni. You tahu tak? Kalau aku meletup ni, kau tahu tak? Meletup atau tak? Semua ni. Kau jangan main-main. Meletup lah. Jangan main-main. Farah, okay. I nak cakap sikit. I nak cakap je, okay? I nak cakap, okay? Dia cakap, apa benda ni? Ha, nampak? Tak, dia cakap dengan bos yang nak on air. Dia bagi tahu je. Nak cakap, okey? Nak cakap ni. Lagu apa benda ni? Ini lagu Isabella. Dia suka ke lagu ni? Cepatlah. Dah jalan kosong tak? Dia suka tak? Abang nak kena ni. Abang nak kena ni. Sabar. Saya dah cakap banyak kali dah. Okey. Kalau aku buka. Sabar. Ya, meletup juga. Jangan. Tu apa jangan. Sini duduklah. Dia pernah lari. Tutup balik. Duduk. Please. Kau duduk, Farah. Please, tutup. Kau duduk. Kau jangan main-main, Farah. Aku. Apa tu kat ni dah? Ya. Bang. Abang. Kenapa? Abang. Abang. Woi! Janganlah macam ni. Farah. Sudah dia. Begini. Begini. Dua minit, relax, Farah. Ya. Dua minit. Watch
cakap pasal kursi artis lah. Sama tolong cek keluar anak saya, Bang. Saya jadi macam ni. Cek. Kursi artis. Okey, dia masuk ke dalam. Itulah kunci. Okey, saya buka luar. So, saya buka luar. Cek sekali. Sekejap. Dia nak ni. Okey. Relax pula, eh. Dia marah, eh. Relax. You're not on air. Just relax. Farah, ini pelakon. Dia cuba menjayakan rancangan Wakenabeb. Dia memang nak prank dengan you, Farah. Rosdin. Okey. Rosdin semua. Hari yang ramli. Okey, mari kita sama-sama jeritkan Wakenabeb untuk Farah. 1, 2, 3. Wakenabeb! Hot check. Farah, you boleh ambil tempat you? Okey, get ready. Adlin. Kau nak kena ready dulu. Aku nak kena ready. Aku nak kena ready. Security dia pun jahat tau. Mana boyfriend aku? Ayah susah hati dah kan? Wow. Meskor pasti susah pula. Aku susah hati. Ni lah konsep. Ha? Kau selalu kenakan orang-orang di sana? Melodi, layan-layan. Ha, layan kau ni. Farah, tolong share dengan audience Wakenabeb. Apa you punya pengalaman you berdepan dengan situasi macam ni? Mula-mula kita memang kagum dengan you. Pasal you rasa macam, wah, this girl quite psychological, you cuba layak lah macam ni kan. Tapi yang the real drama is when you lari. Saya tak berasa, sebab saya confused macam, kau nak keluarkan pistol ke? Tapi dalam hati tadi, saya tak tanya tadi. Kalau you perasan macam, you bawa ayam ke? Kan? Saya dah confident je, kena mamak ni bawa ayam kan? Saya bawa ayam betul-betul. Ya Allah, aku mungkin aku tak makan. Bahagian mana yang you rasa dah memang you dah tak boleh take it lagi? I tak boleh take it bila lihat dekat dengan I. I macam, I may be very social ya. I macam, Abang Ramli. Contoh ya. Tapi macam I bila orang lelaki tiga, I macam tak, I sebenarnya nak buka you macam ni tadi. Dia nak buka. Tuan-tuan sekalian, penonton-penonton Wakenabeb. Ini saya kenalkan, Rosdin. Kita punya pelakon tambahan kita yang memainkan peranan yang sangat utama. Dan juga Farah Fuzana, mangsa kita yang dalam kita plan. Saya telah dilayan baik oleh dia. Ya, semoga anda semua telah berhibur dengan assignment kita kali ini. Sehingga kita bertemu lagi di dalam rancangan kegemaran anda, Wakenabeb.